kepada semua penduduk. Untuk makluman semua, vaksin COVID-19 telah tiba di Malaysia pada 21 Februari 2021. Program imunisasi COVID-19 kebangsaan mengandungi 3 fasa. Fasa pertama melibatkan petugas barisan hadapan bermula dari 24 Februari sehingga April 2021. Fasa kedua pula akan bermula pada bulan April sehingga Ogos 2021 melibatkan kumpulan yang berisiko tinggi. Manakala, fasa ketiga akan melibatkan golongan dewasa berumur 18 tahun ke atas bermula dari bulan Mei 2021 sehingga Februari 2022. Program ini bertujuan bagi memastikan imuniti kelompok dapat dibentuk di dalam komuniti sekaligus memutuskan rantaian penularan jangkitan dan akhirnya dapat menamatkan pandemik COVID-19. Pendaftaran secara sukarela sebagai penerima vaksin boleh dilakukan secara atas talian bermula Mac ini melalui aplikasi MySejahtera. Anda juga boleh mengunjungi klinik kesihatan, hospital awam dan swasta bagi pendaftaran secara manual. Untuk maklumat lebih lanjut, sila layari laman web www.vaksincovid.gov.my. Terapkan amalan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Elakkan 3S iaitu kawasan sesak, sempit dan sembang secara dekat. Dan amalkan perlindungan diri 3W iaitu wash, kerap mencuci tangan, wear memakai pelitup muka dan warn sentiasa berwaspada. Terus komited budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Kita mesti menang. Kita jaga kita.